اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أتي انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير اما بعد InsyaAllah malam ni kita sambung Tadabur surah Al-Baqarah Kita sambung ayat yang tak habis malam 257 Dan 258 Sebelum tu kita tengok pengajaran ayat 256 Pengajaran ayat 256 A'udzu billahi minasyaitanir rajim la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusdu minal ghayy fa man yakfur bit taghut wa yu'min billah wa qad istamtsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim maksudnya eh uh, tidak ada paksaan dalam beragama kerana sesungguhnya petunjuk itu cukup jelas dibanding dengan kesesatan maka barang siapa yang mengingkari ke tauhid dan dia hanya beriman kepada Allah maka sesungguhnya dia telah berpegang dengan tali yang sangat kukuh lam fisamalaha yang tidak akan putus dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui pengajarannya pengajaran pertama tidak boleh memaksa seseorang yang bukan Islam untuk memeluk Islam. Tidak boleh memaksa seseorang yang bukan Islam untuk memeluk Islam. Kerana bukti kebenaran bukti kebenaran Islam dan kewujudan Allah sangat jelas. Yang kedua Islam mestilah diterima dengan penuh rasa cinta kepada Allah dan rasa keagungan Allah Dan kedua-dua ini tidak mungkin dapat tidak mungkin ada apabila seseorang dipaksa menerima Islam yang ketiga Allah tidak akan memaksa hambanya menerima Islam kerana iman yang dia ucapkan secara paksa tidak akan memberi apa-apa kebaikan kepada tuannya bahkan akan menghumbangkannya ke neraka jahanam Yang keempat, pakar, antara yang paling banyak merosakkan Islam ialah mereka yang memeluk Islam secara paksa atau tanpa sukarela. dan mereka ini akan menjadi seumpama musuh dalam selimut ia akan menghancurkan Islam dari dalam yang kelima keikhlasan seseorang keikhlasan seseorang untuk beriman kepada Allah tidak akan sempurna sehinggalah dia mengingkari dan menolak semua bentuk kesyirikan kekufuran dan tawud yang keenam semua yang disembah selain daripada Allah semua yang disembah selain daripada Allah adalah tagut. Yang ketujuh Tawud boleh berlaku dalam tiga bentuk. Pertama ma'bud apa yang disembah selain dari Allah? Pertama ma'bud apa yang disembah selain daripada Allah? Yang kedua matbu' matbu'un apa yang diikuti selain daripada ajaran Islam dan yang ketiga mutaun apa yang ditaati selain daripada perintah Allah dan Rasul hmm? mutaun mutaun yang ke berapa? yang ke 8. Sesiapa yang menolak segala bentuk tauhid kemudian dia beriman hanya kepada Allah sahaja dia telah berpegang dengan tali Allah yang sangat kukuh dan imannya tidak akan goyang walaupun ujian yang datang adalah besar dan berat Yang terakhir yang kesembilan kan, sifat dua sifat Allah, maha mendengar dan maha mengetahui, adalah amaran kepada manusia agar sentiasa Bercakap hanya perkara yang diradai oleh Allah Dan sentiasa mengikhlaskan hatinya kerana Allah Dalam setiap amalannya Okey, kita sambung ayat seterusnya. kita dah ha, mula sedikit kan sampai fina sulumati ilannur kan uh, kaitan ayat malam ni ayat 257 dengan ayat 256 ialah kalau ayat 256 Allah beritahu siapa yang kufur kepada taghut dan dia beriman kepada Allah apa hasilnya dia akan menjadi dia berpegang dengan tali yang kuat yang kukuh dan tidak akan terputus. Kenapa? Kenapa ni bila dia tolak tarut, dia beriman kepada Allah, dia berpegang dengan tali yang kukuh. Kenapa? Ha, jawapannya dalam ayat ni. Kenapa dia jadi kuat? Kenapa imannya kukuh? Sebab Allah menjadi walinya. Bila Allah jadi walinya, dia akan jadi kuat, dia akan jadi hebat dan hasil Allah menjadi wali juga ialah yukhrijuhu minaz zulumati ila nur Allah akan <coughs> mengeluarkan mereka daripada semua bentuk kegelapan kepada cahaya kalau kita belajar bahasa Arab kan yukhriju ni fi'il apa ni yukhriju fi'il apa fi'il mudhari' fi'il mudhari' menunjukkan apa sentiasa apa maksudnya? Bila Allah menjadi wali kepada orang beriman, Allah sentiasa mengeluarkan orang yang beriman daripada kegelapan kegelapan kepada cahaya. Apa maksudnya? Kita beriman, kita tak akan, kita dalam cahaya. Mana kegelapan? Contoh pada kegelapan, kejahilan. Kan? Kekufuran. Syirik segala bentuk maksiat, riak, dengki dan sebagainya kan. Jadi apa yang Allah akan buat benda-benda yang boleh menggelapkan hati kita? Itu Allah satu yang ada dalam hati kita Allah buang dan yang di luar sana Allah halang dia tak akan masuk ke dalam hati kita. Makna kalau ada unsur-unsur syirik dalam amalan tu Allah jauhkan daripada kita. Ada unsur-unsur riak Allah jauhkan. Yang ada dalam hati Allah keluarkan, yang belum masuk Allah jauhkan. Itu makna yukhrijuhu minaz zulumati ilan nur. Dan bila dia berada dalam cahaya, mana dia akan sentiasa nampak mana yang salah, mana yang betul, mana yang syirik, mana yang hidayat. Semua dia nampak. Jadi dia tak mudah ditipu oleh sesiapa ataupun oleh syaitan. Okey? Sampai situ. Kemudian, wal dan orang-orang yang mereka kafir. Kafir dan engkar sama. Okey. Dan orang-orang yang mereka kufur ataupun engkar awliya uhum. Awliya uhum. Apa dia? Ah, pelindung. Ah, jamaah pelindung-pelindung mereka adalah tauhid. Uh, perasan tak ayat ni? Uh, yang mula-mula Allah kata apa? Allah pelindung orang beriman. Kan? Kemudian sebelah tu lawan dia, Allah kata apa? Siapa pelindung dia sepatut macam ni Allah pelindung allazina amanu Kalau nak selari dengan ayat ni ialah tagut at tagut pelindung allazina kafaru kan baru selari kan Allah pelindung orang beriman tagut pelindung orang kafe tapi ayat tak datang macam tu. Perasan tak? Allah macam terbalikkan, orang kafe pelindung mereka tarut. Jadi yang sepatut lawan Allah ialah tarut. Tapi Allah tarut ni Allah akhirkan. Faham? Apa hikmahnya? Jadi, kalau taruh duduk kat sini macam-macam seolah kedudukan sama. Jadi Allah nak bagi tu taruh ni sebenarnya tak ada nilai langsung di sisi Allah Subhanahu Taala. Dia tak layak duduk di tak layak disebut di awal ayat. Patut dia duduk hujung sekali. Sebab apa? Sebab dia taruh. Jadi Allah terbalikkan. Yang atas Allah di sini dimulakan dengan perkataan Allah. Sebab apa? Sebab Allah adalah mulia. Dia Tuhan dan juga Allah nak kita kalau nak buat apa-apa mulakan dengan nama Allah sebab dia ada keberkatan. Jadi Allah mulakan dengan perkataan Allah. Tapi Taurat ni tak sesuai dimulakan di awal ayat. Sebab dia Taurat sebab dia jahat maka Allah akhirkan. Dan Allah dahulukan orang kafir. Ni orang kafir siapa penolong dia? Siapa pelindung dia? Taurat. Siapa Taurat? Ha? Berhala. Lagi? Tu tu guru yang mengaruk. Syaitan. Ha? Syaitan, syaitan. Jadi kalau pelindung orang kafir adalah yang jahat, maka orang kafir akan jadi apa? ah ha, hasilnya apa? <Sessizuk> Yukhrijuhum Yukhrijunahum Terang ke warna biru? Okey mereka akan sentiasa mengeluarkan mereka min dari an-nur dari cahaya kepada kegelapan-kegelapan. Terbalik kan? Jadi kalau Allah jadi pelindung pada orang beriman, apa Allah buat? Dari kegelapan kepada cahaya. Tapi kalau Tauhuk jadi pelindung orang kafir, ha, daripada cahaya kepada kegelapan. Dan persoalannya, kenapa bila Allah jadi pelindung orang beriman, Allah keluarkan orang beriman daripada kegelapan? Maknanya orang beriman ini asalnya beriman ke kafir? Ah, ha, beriman nasanya. Ayalah ha, macam semua para sahabat kegelapan kan. Semua para sahabat sebelum datang al-Quran sebelum diutuskan rasul mereka dalam kegelapan. Jadi dengan sebab mereka beriman pada Allah Allah keluarkan semua. Maka lah, Tauhid pula mengeluarkan orang-orang kafir daripada kegelapan kepada sorry daripada cahaya kepada Makna apa tu? Asal orang kafir ni beriman ke tak? Tak, tak? Kenapa Allah kata nur cahaya? Cahaya tu mana iman lah. Jadi mereka dah ada cahaya ke belum? Ada cahaya. Tak, dia ada nur ni sebenarnya bukan setakat ilmu tapi iman lah. Ha, ada dua pendapat pendapat pertama dia dah beriman lepas tu dia keluar jadi murtad maka tauhid mengeluarkan mereka daripada iman tu kepada kegelapan pendapat pertama pendapat kedua nur di sini maksud ialah setiap manusia dilahir dalam fitrah semula jadi beriman betul kan maknanya daripada kecil lagi dia ada nur tak ya yeah? Nabi kata apa? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak kecil dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah tu nur. Kan? Sebab tu anak orang kafir kalau mati kecil dia masuk syurga. Tapi sebab bila dah balik, bila berakal, dia kekal dalam kekufuran. Maka tawuk keluarkannya daripada iman kepada kegelapan, kekufuran, kejahilan, Ini musibah yang paling besar ni kan? Musibah paling besar bukan kegelapan malam. Tapi kegelapan hati. Ulaika. Mereka itulah. Ashabun nar, Penghuni. Ashab. Ashab ni jama' plural. Kalau satu, apa dia? Kalau seorang. Kita biasa dengar ashabun nar sebab ramai. Ashabul jannah sebab ramai. Ashabul kahfi sebab ramai kan? Tujuh orang. Ashabul fil sebab ramai. Kalau seorang? Ha? Tak, sahabat tu pun ramai. Sahabat ramai. Kalau seorang sahabiyun. Ayat ni kalau seorang sahibun. Sahibun. Jadi apa makna sahibun? Sahibun ialah mulazimun. Orang yang sentiasa mendampingi. Ha, sebab tu sahabat tu dipanggil sahabat sebab dia sentiasa Ah mendampingi. Jadi sahibun ialah yang sentiasa mendampingi. Kenapa penghuni neraka dipanggil ashab sebab penghuni neraka sentiasa bersama neraka tak pernah berpisah sebab itu bila sebut ashabun nar orang kafir ke orang Islam orang kafir sebab yang tak akan berpisah dengan neraka sampai bila-bila orang kafir orang Islam masuk tak neraka tapi akhirnya keluar itu bukan ashab ashab sentiasa bersama boleh faham sebab itulah perkataan sahib ni bila sebut sahib dia tak akan berpisah. Kecuali satu je. Satu je sahib ataupun sahabat yang tak mesti bersama. Walaupun duduk, -duduk sekejap dia panggil sahabat. Siapa ke itu? Orang ah, sahabat Nabi. Sahabat Nabi tak mesti sentiasa bersama. Dia syarat jadi sahabat apa dia? Tengok Nabi berapa minit? Satu minit pun dikira. Lepas tengok satu, satu minit dia mati. Dia tetap sahabat. Selain pada sahabat Nabi, mesti sahabat tu mesti sentiasa bersama sampai habis. Okey. Sebab tu Ashabul Kahfi dia panggil Ashabul Kahfi sebab dia bersama gua sampai sampai habis. Okey, mereka itulah penghuni neraka. Siapa ni? Siapa penghuni neraka ni? Ha? orang kafe siapa sifu mereka Tawud. sama ada berhala pemimpin ataupun tok guru semua tok guru dia cakap ini saya dah bawa student saya daripada Singapura tanya ada kawan dia kata Fatimah binti Rasulillah dia mati sebelum dia mati dia wasiatkan supaya kebumikan dia di waktu malam sebab apa? Sebab dia takut orang nampak aurat dia. Dalam Islam, makruh kebumikan mayat waktu malam. Kan? Tengok. Dia pakai logik akal saja. Ha, ah, betul juga kan? Tapi sebenarnya dalam Islam, makruh kebumikan di waktu malam. Kenapa? Supaya, sebab, sup, sebab kalau kebumi waktu malam, dia mungkin tidak sempurna. Maka yang terbaik ialah di waktu lagi pula siapa yang nak nampak? Siapa yang nak mandikan dia bukan orang lelaki, perempuan. Apa masalah? Ha. Hatta jenis toruk tu. Toruk apa dia? Dia dengar je apa yang guru dia cakap. Okey, home fiha mereka itu dalamnya mereka kekal. Ini menunjukkan mereka adalah orang kafir. Okey. Bila sebut mereka kekal orang kafir, tapi mungkin tak orang Islam termasuk juga yang kekal ni. Mungkin tak? Mungkin. Dia Abdullah bin Ubay pada saya orang panggil orang Islam ke orang kafir? Orang Islam. Tapi bila masuk akal kekal tak? Kekal. Ada orang Islam tapi tak solat, kan? Tak pernah solat. Tapi sebab nama dia Islam, lahir dalam keluarga Islam, bila mati orang ke bumi dia kubur Islam. Tapi dia kekal dalam neraka. Sebab pembeza antara Islam dengan orang kafir ialah solat. Okey, boleh ya? Eh? Habis. Jadi ayat ni apa yang kita dapat ni daripada ayat 257. Pengajaran untuk kita pada. Di Quran ni ada dua aja, satu nazir memberi amaran, yang kedua Bashir. Jadi ayat ini nazir ke Bashir? Gembira ke menakutkan? menakutkan ha? Menakutkan, menakutkan. Apa yang menakutkan? menakutkan untuk orang kafe yang lebih Dan untuk orang kafir tak untuk kita sendiri. Okay, kita... Apa faedah ayat ni untuk kita? Uh, kita, uh, ini Allah akan kita Lepas kita faham ayat ni kita akan usahakan sungguh-sungguh untuk jadi orang beriman. Kenapa? Sebab bila jadi orang beriman, pasti selamat. Sebab yang menjaga kita, Allah. Semua orang usaha nak dia selamatkan. Tapi kadang-kadang cara tu salah. Kadang-kadang cara dia nak selamat, kumpul duit banyak. Kadang-kadang pegang jawatan besar. Kan? Kadang-kadang kahwin dengan suami yang bodi dia macam Derok kan ha. okay. tapi kalau orang beriman walaupun badan dia lemah kalau dia beriman pasti selamat uh, ulama dakwah selamat tak selamat. selamat walaupun raja bawa dengan bala tentera nak bunuh dia dekat atas gunung dia selamat walaupun dia budak dan badannya kecil kemudian bawa pula tengah laut kan selamat sebab Allah walinya uh, nabi yunus ditelan oleh perut ikan kan dalam kegelapan dan tak ada siapa tahu tapi selamat tak sebab Allah walinya jadi bila kita dengar ayat ni mulai sekarang kita akan usahakan untuk menjadi betul-betul beriman supaya apa kita bukan selamat kat dunia kita akan selamat di akhirat dan yang kedua ayat ni memberi amaran pada kita jangan sekali-kali ikut terhut bila dengar tok guru cakap check dulu kalau tak ada dalil dan tak sahih, kita ikut juga kita telah ikut teruk bukan ikut Allah. Sama juga pemimpin. Pemimpin kalau suruh benda yang salah dari segi agama jangan ikut. Kalau ikut kita menjadikan teruk sebagai pelindung kita. Dan yang ketiga, ah ha, jangan sembah selain daripada Allah. Okey. Alam tara, kita pergi ayat seterusnya. Biru? oh, kena merah juga. ah oh, okey. Tak apa, kita banyak bekalan. Ha? Uh, saya nak pesan pada semua pelajar, untuk masa sekarang, bekalan maka kita, semua cukup, semua warna cukup. Jadi minta stop dulu. Ha? Kalau nak hantar maka pun, brand yang lain lah, brand D24, Gua Musang King, ha, itu okey. Tapi kalau makan brand ni dah cukup lah, dah banyak dah. Sehingga sekarang rasa kita terima dekat 10 kotak dah ni. Jazakumullahu khairan lah. Okey, ayat seterusnya. Tengok ah, ayat seterusnya nak cerita apa ni? Cerita tentang kalau ayat 257 Allah nak cerita tentang satu orang beriman, satu orang kafir. Satu dilindungi oleh Allah, satu dilindungi oleh takut. Jadi ayat 258 Allah nak bagi contoh Siapakah contoh orang beriman Dan siapakah contoh orang yang kafir Okey, alam tara Semalam kita dah jumpa Dan sebelum ni kita banyak dah jumpa Alam, apa mana alam ha? Kita pun biasa sebutkan Alam budiman, alam setia ha? Hmm? Ha, Betul lah soalan Tapi maksud soalan tu apa dia malam. Ha? Dia satu A ni huruf soalan, ha? istifaham. Kemudian selepas dia ada lam, huruf nafi. Bila berkumpul antara huruf soalan, istifaham dengan nafi, mesti ada satu maksud. Apa dia? Siapa ingat? Tak sebelum tujuan menempelak tu. Tak ingat ha? Ah ha, minta belajar hantar kismis banyak-banyak ah. Ha? Makna dia taqriri. Taqriri. Penegasan. Oh, penegasan. Penegasan. Jadi kalau alam nasrah makna qad syarahna laka sadrak. Dan ha, tujuan soalan di sini tambah satu lagi. Takjib. Dua, takriri dengan ta'jibi. Takriri makna penegasan sesungguhnya. Kalau kita terjemah alam tara, sesungguhnya engkau telah melihat. Sesungguhnya engkau telah melihat. Oh nabi melihat melihat dengan apa ni ini kisah nabi ibrahim jadi nabi telah melihat melihat dengan apa dengan hati dengan akal sebab nabi tak mungkin melihat dengan mata ini kisah berlaku pada zaman nabi ibrahim AS salam okey jadi bila alam tara kita terjemah takriria pada sesungguhnya engkau telah mengetahui kemudian ta'jibi pula apa dia Ah ha, dalam cerita ni cerita yang mem memelakkan. Kamu tengok tak wahai Muhammad, cerita pelak. Apa cerita pelaknya? Iaitu ilal lazi, ila kepada yang orang yang kena ambil bekalan lain. Maka-maka yang lain. Dia cepat habis eh. Ya? Tidakkah kamu melihat ataupun sesungguhnya engkau telah melihat kepada apa? Kepada orang hajah. Hajah haja daripada hujah, iaitu ber berdebat, berhujah. Kepada orang yang berdebat. Dengan siapa? Dengan Ibrahim. Ibrahim alaihissalam iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey apa isu dia? Ah ha, fi rabbihi tentang Tuhannya. Tuhan siapa ni? Rabbihi nya ni nya balik pada siapa? Nabi Ibrahim. Jadi bila berdebat dengan Tuhan, apa maksud dia? Bila berdebat dengan Tuhan, maksudnya ialah satu pihak beriman, satu pihak kufur. Dua je. Dia tak ada yang ketiga. Okey. Wahai Muhammad, sesungguhnya kamu lihat kepada orang yang berhujah, berdebat dengan Nabi Ibrahim tentang Tuhannya. Allah tak sebut orang ni. Cuma Allah beritahu, an Allah bahawa Allah telah memberinya. Allah telah memberinya apa? Al-Mulk. Mulk apa dia? Kerajaan. Mulk kerajaan. Kalau nak jadikan raja? Hah? Malik ataupun malik. malik. Kalau nak jadi malaikat? Malik. Tak, huruf sama aja, huruf sama. Malak. Lam dari atas. Malak, melekat. Kalau malik, raja. Kalau mulk, kerajaan. Okey. Ha? Ha. Jadi Allah nak beritahu pada Nabi Muhammad SAW. Kamu lihat tak? Orang yang berdebat dengan Nabi Ibrahim tentang Tuhannya. Orang yang... Siapa orang ni? Allah tak sebut nama. Allah sebut apa? Orang tu Allah bagi kerajaan. Sebenarnya apa yang Allah nak bagi tahu? Allah tak sebut nama. Nabi Ibrahim Allah sebut nama, tapi yang berdebat dengan Nabi Ibrahim Allah tak sebut nama. Allah hanya begitu sifatnya apa dia? Apa maksud tu? Hah? Ya, kenapa Allah begitu orang yang berdebat dengan Ibrahim ialah orang yang diberi kerajaan. Ialah kenapa? Ada tadabur. Tadabur ialah bila ditanya tak boleh jawab. Sebenarnya tengok. Sebenarnya Allah nak beritahu. Orang ni berdebat tentang Tuhannya, Tuhan Ibrahim. Iaitu dia tak percaya pada Tuhan Ibrahim. Apa menyebabkan dia tak percaya pada Tuhan? Sebab dia kerajaan. Inilah sebab utama manusia tawud sebab bila ada kerajaan bila jadi raja dia rasa eh kenapa aku perlu sembah Tuhan yang lain aku dah raja sepatutnya orang yang sembah aku dan ini juga dia mengaku tuhan bahkan kalau ikut dalam tafsir ulama mengatakan raja pertama yang mengaku tuhan bukan Firaun Firaun datang selepas ni ini zaman siapa ni Firaun zaman bila oh, dah jauh dah Firaun mengaku tuhan tapi sebelum dia dah ada yang mengaku tuhan siapa ni ni raja ni sebab itulah bila Ibrahim datang bagi tahu Tuhan dia adalah Allah, ha, raja ni marah. Aku nak tahu siapa Tuhan kamu ni. Kenapa dia marah? Kenapa dia tak setuju? Allah bagi tahu. Nama tak penting, tapi Allah bagi tahu apa punca manusia sombong dan kufur pada Allah. Salah satunya ada kuasa. Betul kan? Cuba sebut berapa kerajaan yang ada lah daripada dulu sampai sekarang. Berapa kerajaan yang beriman dan berapa kerajaan, kerja yang menentang Allah? Cuba sebut yang beriman saja. Yang Allah sebut dalam Quran. Ada dua saja. Satu Zulkarnain. Yang kedua, kerajaan Nabi Sulaiman. Kan? Selain benda itu, tak ada. Kerajaan, gulam. Gulam dakwah ada kerajaan. Dia yang bakar semua rakyat dia yang beriman ke dalam parit yang besar. Kan? Eh? Ashabul Kahfi ada tak kerajaan? Ada raja masa tu. Apa dia buat kepada Ashabul Kahfi? Zalim. Jadi boleh kata semua kerajaan ni akan kufur kepada Allah. Kenapa? Allah begitu sebab bila Allah bagi kerajaan dia mula sombong dan menentang Tuhan. Maka pengajarannya jangan jadi raja. Okey. Ada satu kerajaan, ada satu raja, dia kerajaan dia kerja-kerja kafe, tapi dia baik. Dia raja-raja tu seorang, bukan kerajaan. Raja tu seorang baik. Dan akhirnya dia beriman kepada Allah. Raja apa? Mana ada Dia seorang je beriman. Menteri dia, kerajaan dia, rakyat dia semua tak beriman. Yang ke Afrika, Afrika mana? Somalia ke Nigeria? Najashi. Najashi. Ah. Ha. Raja Raja Malik tu, raja tu. Tapi dia beriman walaupun dia seorang. Okey, jadi nak cari raja yang beriman susah. Tambah-tambah raja-raja di negara Arab sekarang. Betul? Betul kan? Okey, apa apa perdebatannya? Izqala. Ketika mana? Qala Ibrahim telah berkata. Okey, saya lupa nak begitu. Dalam tafsir, ada ahli tafsir mengatakan raja ni namanya ialah? Bukan Zamruk. Zamruk permata. Huh? Dia sebenarnya ejaan tulisan dia Numrud. No, bukan na. Numrud. Bin Kan'an. Dan ada satu lagi bacaan. Numruz Zay Bin Kan'an. Inilah kononnya kata raja pertama yang mengaku dia Tuhan. Tapi Allah tak sebut nama. Kenapa? Tak penting. Berapa banyak kita tahu sejarah, tahu fakta dia, namanya, tempatnya, tapi pengajaran tak ada. Betul kan? Ha, contoh kisah hantuah. Tahu nama? Tahu. Tempatnya? Tahu. Apa pengajaran dia? Ha, takkan Melayu hilang dunia. Tapi akhirnya hantuah kena bunuh juga. Ha. Jadi Allah tak sebut benda yang tak penting. Yang penting apa dia? Apa punca manusia sembung kerajaan, kuasa, harta. Okey. ketika ke mana telah berkata? Ibrahim AS. apa kata ibrahim rabbi tuhanku adalah allazi yang yuhyi dia menghidupkan wa yumit dan dia mematikan Ya dalam tafsir ulama mengatakan ada ayat yang dibuang tak disebut sebab nak ringkaskan yang penting orang faham apa dia bila nabi ibrahim berkata tuhan aku ialah yang menghidupkan mana apa raja ni bertanya ibrahim siapa tuhan kamu bila dia tanya soalan siapa tuhan kamu barulah ibrahim menjawab tuhan aku ialah tuhan yang menghidupkan jadi ini antara mesej utama dalam dakwah kepada non muslim. Apa dah? Kita perkenalkan siapa Tuhan kita. Ha, perkenalkan siapa Tuhan kita. Bila kita kata Tuhan kita menghidupkan dan mematikan, dia nak jawab apa? Takkan dia nak jawab berhala menghidupkan dan mematikan. Tapi raja ni raja yang sama ada bodoh ataupun sombong. Apa dia kata? Apa dia jawab? Qal ...dia berkata... ...Ana... ...Ana apa Aku... ...Uhayyi... ...Aku... ...Aku juga menghidupkan... ...wa umit dan... ...Aku... ...mematikan. Bila Ibrahim beritahu... ...Tuhan dia iaitu Allah boleh menghidup dan mematikan. Raja ni jawab apa? Oh, aku pun boleh menghidupkan dan mematikan. Apa maksud dia? Ah, dia ambil dua orang yang bersalah yang dia jatuhkan hukuman mati. Kemudian dia tunjuk pada Ibrahim. Seorang dia bunuh. Seorang lagi dia lepaskan. Jadi dia kata yang aku bunuh tu aku mematikannya. Dan yang aku bebaskan, aku menghidupkannya. Raja bodoh ke raja? Asbab ha, tu ada dua kemungkinan. Pertama raja ni bodoh, dia tak faham apa makna menghidup dan mematikan. Apa makna menghidupkan? Mencipta, dari tiada. Mencipta daripada tiada. Tadi kawan tu dah ada pun dia dia bebaskan itu bukan menghidupkan. Dan apa makna mematikan? Yang yang raja buat tu adakah betul mematikan? Yang raja buat tu apa? Dibunuh. Bunuh bukan mematikan. Mematikan dengan buat apa-apa. Tiba-tiba mati. Itu mematikan. Bila kalau kamu pisau, itu proses nak membunuh bukan mematikan. Mematikan tak perlu apa-apa senjata, tak perlu apa-apa tindakan. Boleh faham? Itu makna mematikan. Jadi bila uh, raja ni buat macam tu pertama menunjukkan dia bodoh, dia tak faham apa makna menghidup dan mematikan. Yang kedua, dia tahu dah, dia faham dah, dia dia tak boleh menghidupkan dan mematikan, tapi orang bila terdesak dia jawab aku boleh. Sebab dia raja kan, kalau dia mengaku kalah habis. Walaupun dia tahu dia tak boleh, dia tak mampu, tapi sebab terdesak dia jawab dia aku boleh. Biasakan kita bila, bila berhujah dengan kawan kan, kita tak ada hujah, aku boleh je tapi tak nak jawab. Ha, padahal memang tak ada jawapan. Ha. Perasan tak ayat ni? Bila Ibrahim kata, Tuhan aku, Al-Lazi. Ada tak Al-Lazi? Bila Raja ni berkata, Ana Uhyi. Ada tak Al-Lazi? Tak ada kan? Sepatut kali ikut sama ni, Ana Al-Lazi Uhyi. Rasa tak? Jadi apa beza yang ada al dengan yang tak ada? Ha, tengok bahasa Arab. Ha? Yang mana spesifik? al yang ni? Umum. Oh lagi tiara dia lah. Dia umum. Tengok saya terjemah. Ha? Bila Ibrahim bagi tahu Tuhan aku yang menghidup dan mematikan. Yang ini, aku menghidupkan dan mematikan. Bila ada Al-Lazi, Nabi Ibrahim nak beritahu, Al-Lazi ini bermaksud, Tuhan aku sahaja yang boleh menghidupkan dan mematikan. Tapi Raja ini dia tahu, yang boleh menghidupkan dan mematikan bukan dia saja. Tuhan Ibrahim pun ya. Jadi dia tak sebut Al-Lazi. Sebab dia tahu, yang dia boleh buat tu dikongsi oleh yang lain. Boleh faham? Mana Raja ini paling-paling kurang, tahu bahasa atau wasara dia tak guna allazi Ah betul. Aku pun. Mana orang lain boleh? Aku pun boleh. Betul. Okey. Lepas tu, apa Ibrahim buat? Setelah raja ni juga mengaku boleh menghidupkan. Walaupun Ibrahim tahu ini hujah, hujah bodoh. Kalau kita dekat tempat Ibrahim kita jawab kita kata apa pada raja ni? Kamu ni lebablah, itu pun tak faham kan? Tapi Ibrahim seorang nabi yang hebat, dia tak cakap ataupun dia tak uh, kata kuduh kepada raja ni walaupun hujah dia hujah yang bodoh. Sebaliknya Ibrahim pindah kepada hujah yang lagi kuat yang raja ni akan terduduk. Apa dia? Kala Ibrahim berkata Ibrahim. Fa inna Allah maka sesungguhnya Allah yati membawa bishamsi matahari min dari al-mashriq timur Fakti biha minal maghrib Maka Ibrahim cabar Raja ni Fakti Maka ha, Datangkan Atau pembawakan Datangkan Dengannya Iaitu dengan matahari Matahari Minal maghrib Dari Dari Barat mana tengok cara kita berhujah sekarang Allah nak supaya kita belajar cara berdebat dalam Islam boleh tak berdebat boleh tapi syarat iaitu berdebat untuk menegakkan kebenaran kalau berdebat nak menegakkan benda yang mati hukumnya haram berdebat nak tegakkan benda bidah hukumnya haram okey dan cara nak berdebat menegakkan kebenaran ini caranya apa dia bila kita bagi hujah Hujah kita betul tapi lawan tu bagi hujah dia juga walaupun dia salah. Maka jangan hentam dia, jangan maki dia, jangan perlekehkan dia. Tapi kita bagi hujah yang lagi kuat sampai dia tak boleh jawab. Kan? Ustaz, saya ada satu hujah, tak payah berdebatlah. Bila Ibrahim mencabar dia, Tuhan aku bawa matahari daripada timur, cuba kamu bawa daripada barat. Apa kata raja ni? Ha, dia tak kata aku pun boleh. Dia kata fabuhita. Buhita ni apa makna? Maka Buhita ni kebingungan ataupun tercengang. Tercengang. Allazi ya kafar. Tengok. Sebelum ni Allah sebut tak yang berdebat dengan Ibrahim kafir. Tak. Yang Allah sebut apa dia Dia ada kerajaan je Allah tak kata kafir Tiba-tiba Allah kata maka tercengalah orang yang kafir Apa maksud tu Apa yang Allah nak beritahu ha, Siapa yang perangai macam raja ni dia kafir Siapa yang mempertikan Tuhan dia kafir Siapa yang mengaku boleh buat macam Tuhan buat dia kafir Tengok bahasa Arab Al-Quran. Dalam masa yang sama Allah nak beritahu raja ni tak boleh jawab. Masa yang sama Allah nak beritahu siapa yang buat macam raja hukumnya kafir. Kafir. Kemudian Allah beritahu wallahu dan Allah la yahdi. Tidak memberi petunjuk. Al-Qaum Kepada kaum Yang zalimin Yang Zalim Siapa pula kaum yang zalim? Ah, ah, orang kafir Kenapa Allah kata zalim? Apa mana Zalim jadi uh, dalam konteks kafe ni dia letak apa yang bukan pada tempatnya? Sembahan. Ha, sembahan iaitu sepatut dia sembah Allah tapi dia sembah benda yang lain. Mana meletak sesuatu bukan pada tempatnya. Jadi Allah kata siapa yang zalim Allah tidak akan bagi hidayah. Dan zalim yang paling besar kemuncak kepada kezaliman. Mensyirikkan Allah. Dalil surah, Luqman Ya Bunaya Ah ha, Daripada dulu sampai sekarang ingat Ya Bunaya je Ya Bunaya La tushrik billah Inna syirka la zulmun azim Wahai anakku jangan syirik pada Allah Kerana sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang sangat besar Dan di sini juga pengajaran Pengajaran apa dia? Kenapa Allah tak bagi hidayah pada mereka ni? Ah ha, sebab mereka zalim. Sebab itu Allah sebut. Allah tidak akan bagi hidayah kepada kaum yang zalim. Makna penghalang mereka dapat hidayah apa dia? Zalim. Maknanya kalau nak hidayah, bertobat daripada kezaliman dapat hidayah. Jadi Allah tak zalim. Bila Allah tak bagi hidayah, ada sebab. Hilangkan sebab, dapat hidayah. Satu. Yang kedua, kita boleh buat kesimpulan. Semua yang tak dapat hidayah adalah Zalim. Yang tak solat, kenapa tak dapat? Ustaz, saya dah lama nak cari hidayah tapi tak dapat-dapat. Kamu solat tak? Tak solat. Kamu adalah orang yang zalim. Dan zalim kamu penghalang untuk kamu dapat hidayah. Saya dah lama belajar tapi tak masuk iman. Kamu ada ambil hak orang? Tak adalah. Saya kadang-kadang ambil hak anak, kadang-kadang hak isteri, kadang-kadang hak jiran. Itulah punca iman tak masuk dalam hati kamu. Walaupun kamu duduk dalam kelas 10 tahun. Kezaliman penghalang daripada seseorang dapat hidayat. Okey. Boleh ya? Eh? Dan di sini juga Allah nak beritahu. Raja. Raja antara sebab manusia. Kufur kepada Allah. Manusia zalim kepada Allah. Sebab tu dalam surah. Surah Al-Kahfi kan. Allah sebut ada empat kisah. Dan empat kisah ni sebenarnya Allah nak beritahu. Empat-empat kisah ni boleh menimbulkan fitnah. Kisah pertama. Kisah pertama. Pemilik. Uh, kisah pertama Ashabul Kahfi lah. Itu fitnah dari segi apa? Agama. Dengan harta tu boleh memfitnah agama mereka. Sebab tu mereka tinggal semua harta dan kesenangan. Kisah Kisah yang kedua. Ah, pemilik kebun itu fitnah apa tu fitnah harta bila ada harta sombong dan Allah bagi solusinya kalau uh, ashabul kafi fitnah agama kan macam mana cara nak hadapi fitnah agama hm apa dia Allah sebut wasbir nafsaka maallazina yad'una rabbuhum Duduklah bersama orang-orang yang beriman kepada Allah. Kena berkawan dengan orang beriman. Tujuh ni, tujuh orang ni berkawan sesama orang beriman. Jadi kalau kita difitnah dalam bak agama, kena sentiasa berkawan jangan duduk seorang-seorang. Yang ada harta, yang ada harta, apa solusi untuk hadapi fitnah harta? Sentiasa bersyukur dan Jangan ah Sentiasa merendah diri Jangan sombong, jangan berbangga Aku lebih banyak harta Dan yang ketiga, fitnah ilmu Fitnah ilmu iaitu kisah Nabi Musa AS Cara nak hadapinya apa? Ah, macam mana nak menuntut ilmu? Apa kata Musa? Serta di insya-Allah sabira. Engkau akan dapati aku sentiasa sabar. Jadi fitnah ilmu kena banyak bersabar. Dan yang terakhir fitnah kerajaan. Kan? Kerajaan Zulkarnai. Cara nak hadapi apa dah? Sintasa ikhlas. Zulkarnai boleh jadi raja yang besar, timur dan barat. Dan dia tetap beriman. Sebab apa? Sebab dia ikhlas. Bila dia bina sad ataupun benteng. Maka lepas tu dia kata apa? Hazah rahmatum min rabbi ini semua rahmat daripada tuhanku bukan hasil kelebihan aku okey jadi tak salah nak jadi raja tapi jadilah raja yang ikhlas Okey, kita baca sikit dosa-dosa yang dianggap biasa. Dosa yang ke-36, ya. Eh? dosa yang ke-36 Kata penulis buku Habibzahullah iaitu dosa meminta-minta di saat berkecukupan. Dia dah cukup tapi masih meminta. Itu adalah satu dosa. Dalam satu hadis Sahal bin Hanzal Hanzaliyah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda man sa'ala wa indahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru min jamri jahannam qalu wa ma alghina alladhi la tambaghi ma'ahu almas'ala qal qadru ma yughzihi ma yughzihi wa yu wa yu wa yushihi maksud dia Nabi kata barang siapa meminta-minta sedang dia dalam keadaan cukup tapi masih meminta. Sungguhnya orang itu telah memperbanyakkan untuk dirinya bara api jahanam. Dia minta duit itu dalam keadaan dia dah sudah ada. Sebenarnya Nabi kata dia minta bara api neraka jahanam. Semakin banyak dia minta, semakin banyak bara api jahanam yang diminta. Maka sahabat bertanya, apakah batasan cukup? Macam mana nak tahu orang itu dah cukup? Ha, tengok oh. Nabi kata, Iaitu sehingga seseorang tidak boleh meminta. Nabi menjawab iaitu sebatas cukup untuk makan pada siang dan malam. Kalau dia cukup untuk makan hari itu, makna tak boleh minta. Saya tak adalah cukup hari ini tapi cukup untuk seminggu. Lagi tak boleh minta. Kan kita pernah dengar satu hadikan. Nabi kata apa? Siapa yang diberi kesihatan pada hari itu. Yang kedua, aman. Yang ketiga, Rezeki cukup untuk hari itu. Dia dapat apa? Dunia. Mana tak perlu minta. Nabi kata dia cukup. Bukan setakat cukup. Kamu dapat dunia. Jadi jangan meminta. Jadi amaran kepada sesiapa yang suka meminta. Sedangkan dia dah sudah mencukupi. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu bersabda Man sa'ala wa lahu ma yughnihi ja'at yawm al-qiyamah khadushan au kadushan fi wajihi. Maksudnya barang siapa yang meminta-minta sedang ia dalam kecukupan, maka pada hari kiamat ia akan datang dengan wajah penuh dengan bekas cakaran dan garuan. Mana muka dia di akhirat besok macam dicakar dan digaru. Kenapa muka? Sebab biasa orang meminta dalam keadaan cukup orang yang muka muka tak malu. Muka tebal. Di antara pengemis ada yang berderet di depan pintu masjid kan. Orang dah bagi, sepatutnya dah cukup jalannya belahlah. Tapi minta lagi, minta lagi kan. Mereka menghentikan zikir pada para hamba Allah yang menuju atau pulang daripada masjid dengan ratapan yang dibuat sesedih yang mungkin. Muka sepuluh sen. Sebahagian lain memakai modius. Agak berbeza kan. Macam-macam cara. Kadang-kadang dia balut kaki. Kadang-kadang dia masuk tangan dalam baju kan. Kalau pergi Mekah lagi, eh? lagi canggih kan. Ah, ha, nampak kaki tak ada. Tiba-tiba polis datang, cabut lari. Ha, dia nombor satu lari. Ketika itu, ketika ia menghadapi mangsanya, ia menerangkan. Ia mengarang cerita. Macam-macam cerita dia karang. Sehingga berhasil mengetahui dan memperoleh wang bagi keluarga tertentu mengemis bahkan telah menjadi satu tradisi dia. Mereka membagi-bagikan tugas di antara keluarga, mak, bapa, anak, adik semua. Satu keluarga meminta. Pada saatnya mereka berkumpul untuk menghitung penghasilan. Dan demikianlah setiap masjid mereka jelajahi padahal tak jarang mereka dalam kondisi yang cukup sedangkan mereka sudah cukup. Dan sungguhnya Allah Maha mengetahui keadaan mereka yang sebenar bila mereka mati barulah terlihat warisannya padahal sebetulnya masih banyak orang yang lebih mem memerlukan daripada pengemis mereka orang-orang yang sangat memerlukan tetapi orang tidak tahu Ini jenis pe apa ni orang miskin yang al mahrum yang tidak meminta itu lagi ramai sebab mereka menahan diri daripada meminta-minta meskipun mereka sangat memerlukan wallahu alam Okey kita tengok soalan ha, Saya nak umumkan ha? Besok kita cuti Malam besok kita cuti Sebab merdeka Jadi malam besok kelas tak ada Jangan siapa-siapa buka cari link Kelas besok pukul 9 suku Kita sambung malam lusa insyaAllah disebabkan makro adakah lebih baik ditaruh kepada keesokan pagi? Tak, dia tengok balik kepada sebab kenapa asalnya tidak digalakkan kebumikan mayat di waktu malam. Sebabnya, sebab dulu zaman Nabi tak nampak. Jadi takut kesempurnaan itu tidak ada. Tapi sekarang kalau kita kebumikan di waktu malam dengan lampu, spotlight, apa, apa semua terang. Macam siari hari tak salah. <coughs> <coughs> kum Waalaikumsalam warahmatullahi. Sampukkan hukum menguat waktu solat. Dia hukum menguat waktu solat solat sah. Dia tidak membatalkan solat. Satu yang kedua, kalau ikut sunah nabi ketika solat kita menguat maka sunah nabi ialah tutup mulut. Tutup dengan tangan. sebab nabi sebut dalam satu hadis ya sahih. Iza tasa'aba ahadukum fal yumsik famahu biyadihi. Atau kama qala s.a.w. Maksudnya apabila seseorang kamu menguap, adalah tutup mulutnya dengan tangan. Ataupun dengan apa saja. Dan hadis tu Nabi sebut umum. Maka ulama mengatakan termasuk dalam salat kena tutup. Dan dalam satu hadis lain Nabi kata apa? Fa'inna syaitan yadkhulu. Kalau tak tutup, syaitan masuk. Jadi sama ada dalam solat ke Di luar solat ke Kalau dia menguat dan tak tutup Syaitan masuk hmm? Tahan Dia boleh juga Apa-apa Tahan ke Ataupun tutup dengan tangan ke Ataupun ambil kain ke Tutup mulut ke Boleh Cuma tahan tu Kadang-kadang Menyesalkan lah ha, ha. Melawan fitrah Khususlah Minta, minta untuk projek Masakan harapan Ya kalau tanya saya Semua tu tak sepatutnya Semua tu tak sepatut Mak Tafis kan Sekolah agama minta bantuan Untuk buat projek sekolah Untuk bagi elang guru Untuk cover uh, Kos asrama dan sebagainya Semua sepatutnya tak berlaku Kenapa? Kenapa? Wajib tak kita buka Ma'at Tafis? Tak wajib. Bahkan zaman Nabi, satu Ma'at Tafis pun tak ada. Tapi Nabi berjaya menjadikan semua para sahabat faham Al-Quran. Dan ada sebahagian mereka hafal. Tanpa Ma'at Tafis. Dan lebih hebat ialah Nabi berjaya menjadikan sahabat hampir semua faham Al-Quran. Walaupun tanpa Ma'at Tafis. Walaupun tanpa sekolah. Dan mereka berjaya menjadi khaira umatin, umat yang terbaik tanpa satu pema'at tafiz jadi soalnya kita nak buka ma'at tafiz sampai meminta-minta, siapa yang suruh? adakah itu wajib? Ha? kemudian ditambah pula meminta tuah satu benda yang tidak digalakkan dalam Islam Nabi kata daripada kamu meminta lebih baik kamu ambil tali pergi ke hutan, cari kayu api dan jual daripada kamu meminta dan dalam satu hadis lain, Nabi kata, sesiapa yang meminta-minta ni, maka di akhirat besok dia akan pergi ke akhirat dalam keadaan daging muka dia gugur. Sebab orang yang meminta ni orang yang muka dia memang sangat-sangat tebal. Hmm. Jadi persoalan, mungkin orang tak setuju dengan saya. Tapi hakikatnya, buka maktafi tak wajib. Kalau tak wajib, kenapa kamu buka sampai meminta? Kadang-kadang bila buat operasi lima tahun, tak cukup duit, tutup, bankrupt, jual kan. Siapa suruh buka? Adakah wajib? Kalau nak hafal Quran kan, boleh je hafal kat rumah. Mak bapak hafalkan anak sama-sama dengan anak kat rumah. Saya sekarang, saya sedang menghafal Quran. Alhamdulillah, sejak PKP ini, saya dah dapat hampir tujuh juzuk. Saya tak masuk tak mahat tafis dan saya hafal dalam keadaan saya faham. Nak bagi tahu yang kalau nak afaq Quran sebenarnya tak perlu mahat tafil dan tak perlu kos pun kalau kita betul-betul ikhlas dan ada kesungguhan. Wallahu alam. Saya bukan kata salah ha? tapi bukan keutamaan. Kalau nak buka maktabah ni patu meminta-minta. Kadang-kadang maruah ataupun imej umat Islam tak cantik, betul tak? Ada tak orang Cina buka sekolah minta sedekah nak buka sekolah? Tak ada. Ada tak orang India buka sekolah minta sedekah? Tak ada. Yang ada orang Islam buka maktabis sekolah agama minta sedekah. Ya. Kalau kamu tak cukup kewangan, tak payah buka, tak wajib pun. Tak wajib pun. Ha. Oh. Kalau kalau kamu kaya, okey buka maktabis. Ada orang kaya, harta dia banyak, dia buka maktabis dan tanpa perlu bantuan orang ramai. Dia tak perlu meminta-minta. Bahkan ada yang bagi secara percuma, okey, tak ada masalah. Wallahu aalam. Soalan orang yang meminta kita tahu untuk kemewahan tidak. Soalan dia orang yang meminta yang kita tahu dia dia tak susah pun, dia tak perlu pun. Jadi soalan boleh tak kita tak bagi boleh kita ada hak. Cuma sebaik-baiknya apa dia? Kita bagi yang lebih penting daripada yang diminta. Yang menyebabkan dia meminta. Apa dia? Ilmu. Kita bagi tazkirah, bagi nasihat. Supaya dia bergantung pada Allah, bertawakal kepada Allah usaha sendiri. Jangan meminta. Jadi kita tak bagi duit tapi bagi yang lebih mahal daripada duit. Iaitu nasihat dan teguran. Wallahu'ala. Assalamualaikum. Um, Dia Allah sebut dalam Quran innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Sesungguhnya orang-orang yang membazir, orang-orang yang membazir Allah kata ikhwan. Ikhwan apa? Bukan sahabat. Ikhwan ni adik-beradik. Mana kita nak syaitan jadi sahabat ke ataupun adik-beradik? Ni adik-beradik rapat sangat ni macam ada pertelian darah. Siapa ni? Syaitan yang paling jahat, musuh yang paling nyata, tiba-tiba jadi abang kita. Apa sebab? Membazir. Membazir apa? Apa saja membazir? Kadang-kadang beli kasut lebih. Membazir, tak pakai kan. Kadang-kadang beli baju banyak. Kadang-kadang, apa lagi? jam. jam. Kadang-kadang beg tangan sampai RM5,000. Itu satu. Siapa yang membazir? Allah cakap dia sedang syaitan. Kalau dah saudara syaitan, agak-agak selamat tak iman dia? Eh, abang saya perompak. Ha, kamu tak selamatlah harta kamu. Abang saya syaitan. Jadi cuba cek dalam senarai list saudara mara kita tu ramai tak yang daripada keturunan syaitan? Ha? Itu satu. Yang kedua, yang kedua soalan apa tadi? Adakah yang kita beli banyak-banyak tu akan disoal? Jawapan, ya. Nabi sebut dalam satu hadis, bila dibangkitkan daripada kubur, setiap orang, setiap kaki hamba, anak Adam tidak akan bergerak. Kecuali akan ditanya empat soalan. Soalan pertama, pasal umur dia. Umur dia yang panjang tu, ke mana dihabiskan. Soalan kedua, soalan khusus, iaitu ketika umur mudanya. Tadi umur umum, tapi umur ketika muda ada soalan khas. Sebab apa? Waktu muda ni kebanyakan biasa lara. Tenaga kuat, nafsu kuat. Biasanya tak pergi masjid. Buat maksiat. Jadi seolah khusus ketika umur muda. Yang ketiga, tentang ilmunya. Yang dia belajar, dia amal ke tak? Yang keempat, tentang hartanya. Dari mana dia dapat dan kepada apa dia belanja. Berapa banyak? Allah kata, فَمَنْ يَأْمَلْ مِسْقَالَ زَرَتِينَ خَيَرَنْ يَرَهُ وَمَنْ يَأْمَلْ مِسْقَالَ زَرَتِينَ syarran jara walaupun sebesar zarah dia akan lihat hasilnya di akhirat besok kalau dia buat sebesar zarah, sebesar zarah kebaikan Allah balas kebaikan kalau dia buat sebesar zarah kejahatan dia Allah akan balas kejahatan jadi baju tu besar zarah ke besar apa besar bajulah kan jadi tak ada benda yang tak ada benda yang tak akan disoal wallahu alam sebab tu saya anjurkan siapa yang ada baju lebih ke kasut lebih sedekahlah sebelum mati dan akan disoal. Saya pun banyak baju saya yang tak pakai itu saya bagi pada orang. Sebab apa? Takut. Kita tak pakai apa tu simpan. Allah akan tanya, Allah akan tanya. Berapa ramai orang miskin di luar sana tak ada baju, tak cukup makanan. Kita simpan satu almari. Zalim tak? Dan kita tidak ada rahmat. Wallahu a'lam. tak uh, maksud berdebat yang tak boleh yang dilarang ialah kita berdebat untuk pertahankan benda yang salah contoh benda yang bidah ah. tapi kalau kita berdebat dengan orang yang buat benda bidah ah, dan kita bagi pihak kita nak pertahankan kebenaran itu tak salah yang salah berdebat pertahankan benda yang salah Ha, dia kalau dia uh, termasuk golongan lapak asnah yang layak dia boleh pergi je zakat tu dia ada hak kadang-kadang pusat zakat tak sempat cari semua kadang-kadang cari tak jumpa ha, dia ada hak untuk pergi dan ambil hak dia tapi syarat dia ikhlaslah bukan menipu Dia nak kongsi pahala. Dia pahala yang terbaik. Nabi cakap apa? Siapa yang terbaik? Siapa manusia terbaik? Khairukum man ta'allama al-Quran wa Manusia terbaik. Kalau kamu nak kongsi pahala, pastikan orang tu jadi manusia terbaik. Siapa yang terbaik? Bukan Yahafal. yang hafal. Yang ta'allama al-Quran, yang belajar Quran dan wa'allama dan mengajar al-Quran. Itu yang terbaik. Tapi berapa ramai yang buka mahat dan debuk Al-Quran. Tafiz Quran belum tentu pelajar jadi terbaik. Guru pun belum tentu jadi terbaik. Kalau mereka tak faham Al-Quran dan tak sampaikan Al-Quran. Jadi kalau betul nak kongsi pahala, buatlah yang terbaik. Mahat tak ada Al Al-Quran. Nak hafal sekaligus, okey, tak ada masalah. Tapi lepas hafal, step yang kedua tak ada Itu yang paling penting. Dan itu yang, yang menjadikan manusia yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kelihatan Islam tapi dalam urusan Islam. Dan ada pula ulama' Apakah kita tahu Tak, itu masalah kepimpinan. Dia tahu ni benda yang kita sama ada kita sembah ataupun kita ikut ataupun kita taat. Jadi kalau pemimpin yang macam tu kita ikut, ah ha, teruklah. Mana bila pemimpin yang buat salah, kemudian dia suruh buat yang salah kepada rakyat kita pun ikut. Maka kita ikut teruklah. Tapi kalau dia mengatakan dia Islam tapi tak buat pun. Belum tentu jadi ditaat. Taat bila kita ikut apa yang dia suruh benda yang bercanggah dengan agama. Wallahu a'lam. Apa hukum baca Yasin secara online dengan tujuan untuk berdoa supaya dia sembuhkan saudara kita kan? Dia pertama, kita tengok siapa yang akan menyembuhkan akhirnya siapa Allah wa iza maritu fahuwa yashfi bila aku sakit Allah yang menyembuhkan kalau kita yakin Allah yang menyembuhkan maka kena ikutlah cara Allah mana mungkin kita yakin Allah sembuh tapi caranya kita ikut cara kita yang Allah tak redha Allah hanya redha satu cara apa dia cara Rasulullah sebab itu itulah tujuan utama Allah utuskan Rasulullah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kemudian Allah kata, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kalau betul kamu cinta aku dan kamu yakin aku boleh menyembuhkan, ikut cara Nabi. Ramai tak para sahabat yang sakit? Ramai. Ramai tak sahabat yang cedera dalam peperangan? Ramai. Tapi Nabi tak Nabi pernah tak menganjurkan baca ayat-ayat secara beramai-ramai. Tak pernah. Kalau tak pernah, jangan buatlah. Habis Nabi buat apa? Nabi ajar baca doa. Nabi ajar jadilah orang beriman supaya Allah jaga diri kamu. Banyak doa-doa yang Nabi ajar untuk dibaca kepada orang sakit ataupun bila kita sakit kita baca untuk diri kita sendiri. Kenapa kita tak amalkan apa yang Nabi buat? Sedangkan apa yang Nabi buat adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam. kekuasaan Allah tak nampak depan mata. Tak, dia tak nampak. Uh, sebab itulah Allah suruh kita nak kenal dia. Allah bagi dia tak nampak. Okay? Allah sendiri, dia adalah gaib. Tapi Allah suruh kita sembah Dia. Dia bagi Dia tak nampak. Tetapi walaupun Allah bagi diri Dia tak nampak, Allah tidak zalim. Allah bagi petanda-petanda, petunjuk-petunjuk yang menunjukkan Allah yang tak nampak memang ada dan berkuasa. Sebab tu Allah banyak suruh kita pada bukan tengok berfikir. Bilik berfikir. Allah kata tengok langit berkali-kali. Takkanlah langit tujuh lapis ah ha? sekian lama tanpa tiang Takkanlah itu semula jadi. Takkanlah tak ada Tuhan yang menguruskan. Jadi fikir, tengok, fikir, kamu akan nampak kekuasaan Allah. Jadi yang kita belajar daripada kecil sains itu sebab kita, dia orang kafir ni yang membezakan kita dengan orang kafir apa dia? Orang kafir dia akan percaya benda yang nampak daripada mata, betul kan? Orang orang beriman, bezanya ialah dia beriman dengan bil ghaib, dengan benda tak nampak. Tapi dia yakin, walaupun tak nampak. Dengan cara apa? Dengan berfikir. Takkanlah berlaku banjir besar di Kelantan, di Yan kan? Takkanlah tak ada Tuhan yang mengatur terjadi dengan sendiri? Di tsunami kan? 300 juta, 300 ribu mati. Takkanlah terjadi dengan sendiri? Meski ada Tuhan yang mahu. Jadi dengan kita berfikir, kita akan nampak kebesaran Allah. Itulah salah satu tujuan Allah bagi akal pada kita supaya kita berfikir. Wallahu a'lam. Okey. Dah. Oh. Ah, tolong doa kepada sahabat kita juga bekas pelajar saya baru dapat berita dia meninggal sebab COVID-19 baru ditidurkan dan dah meninggal. Yang paling penting ialah kita doa kepadanya semoga Allah ampunkan dosa dia. Allah tinggikan darjahnya. Allah lapangkan kuburnya, Allah terangi cahaya dalam kuburnya dan Allah gantikannya dengan yang lebih baik daripadanya. Semoga anak-anaknya ke cucunya menjadi yang lebih baik daripada dia dan dia berdoa. Mereka ni semua berdoa kepada bapaknya ataupun atuknya dan insya-Allah atuknya akan mendapat kebaikan. Okey cukup ah eh? insya-Allah kita jumpa lagi pada hari Rabu malam malam lusa, dan kita tutup dengan membaca tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tara kitaballahi